Bersama saya Azrin Arif dalam rentasan berita edisi 1533 antara paparan utama. Jangan hanya tahu cakap besar. Siapa kata gelaran tun tidak boleh bersuara? Inilah pendirian Malaysia. 10 tahun lagi kroni Mahathir yang akan hilang Assalamualaikum dan salam sejahtera. Kuat lajak daripada laju, bunyi macam ribut, larinya macam siput. Tiada siapa yang menyangkal bahawa dalam bab mengeluarkan kenyataan dangkal tanpa bukti, bercakap seperti orang mengigau ataupun seperti baru keluar gua, serahkan saja kepada pimpinan Perikatan Nasional. Terkini Ahli Parlimen Putrajaya Datuk Dr. Muhammad Razim Majidin menggesa kerajaan untuk memberi perhatian sepenuhnya mengenai pembangunan ekonomi negara bukan sekadar bercakap semata-mata tanpa memberi sebarang hasil kepada rakyat. Ia susulan data perdagangan Malaysia 2023 yang dikeluarkan oleh Kementerian Pelaburan Perdagangan dan Industri MITI menunjukkan ekspor negara telah merosot dalam tempoh 10 tahun berturut-turut. Bila berkata, kali terakhir ekspor negara menurun lebih daripada 10 bulan berturut-turut adalah sekitar 15 tahun lalu. Saya mohon kepada Kerajaan Pakatan Harapan PH Barisan Nasional, BN, supaya memberi fokus kepada ekonomi negara. Tidak perlu sembang kencang, rakyat nak tengok hasil dan jangan ingat menguruskan negara, sama seperti masuk pertandingan debat sewaktu di sekolah dulu. Benar dalam konteks eksport ada turun naiknya namun begitu trend eksport menurun untuk 10 bulan berturut-turut ini adalah satu trend yang agak luar biasa katanya dalam satu hantaran video di Facebooknya semalam Pada 19 Januari lalu perdagangan Malaysia pada 2023 melepasi aras 2 trilion ringgit bagi 3 tahun berturut-turut berjumlah 2.637 trilion ringgit meskipun berdepan dengan lanskap ekonomi global yang tidak menentu Jumlah yang dicatatkan itu bagaimanapun merosot 7.3% berbanding 2022. Sejajar dengan pengurangan dalam permintaan global, harga komoditi yang lebih rendah, ketegangan geopolitik yang berpanjangan, kadar inflasi yang tinggi, penurunan dalam kitaran semikonduktor dunia serta kesan asas yang tinggi direkodkan pada tahun lalu. Ekspor terus melebihi arah RM1 trilion untuk tahun ketiga berturut-turut dan mencapai 82.4% daripada unjuran yang ditetapkan bagi 2025 di bawah kajian separuh penggar rancangan Malaysia ke-12 RMK12 meskipun jumlahnya menguncup 8% kepada RM1.426 trilion pada 2023. Mengulas lanjut, Muhammad Razi berkata penurunan nilai ekspor memberi kesan besar kepada ekonomi negara terutama permintaan terhadap nilai mata wang ringgit Malaysia. Hebat sungguh ahli Parlimen Putrajaya ini. Jika bab mengeluarkan kenyataan satu hala seperti ini, namun jika berdebat dan bersemuka, kecut perut pula. Malah setelah mula merasa kalah, habis semua aib orang dibongkar walaupun ianya satu tuduhan membuta tuli. Akhirnya keluar dewan macam budak hingusan. Menteri Ekonomi Rafizi Ramli mendedahkan tidak ada penyokong dan pemimpin pembangkang setakat ini yang berani bersemuka dengannya dalam podcast yang bakar menteri YBM terbitannya. Rafizi menerusi X berkata walaupun pejabatnya telah menghubungi ramai pemimpin dan aktivis maya Perikatan Nasional PN yang berpotensi untuk mengkritiknya dalam podcast YBM sehingga kini semuanya telah menolak. Selain dari YB Viral, senarai pemimpin dan aktivis Maya PN yang tidak berani bersemuka termasuklah YB Wan Fahizal Macang, YB Pendang, Solicitor, Hawa Yaakob dan Sufi Kamari. Saya tidak akan putus asa dan akan terus menghubungi lebih ramai pemimpin dan aktivis Maya PN untuk menyahut cabaran membakar saya secara langsung. Jangan hanya berani mengkritik di belakang tetapi tidak berani memberi pandangan membina di depan, katanya di Petik Sinaharian. Jelasnya ada daripada kalangan bekas pemimpin PH yang menawarkan diri. Perkara ini diambil kesempatan oleh aktivis maya PN untuk mengelak. Kononnya saya tidak berani bersemuka dengan individu tertentu. Matlamat podcast YWM ialah memberi keutamaan kepada penyokong dan pemimpin PN untuk bersemuka supaya rakyat dapat menilai sendiri hujah kerajaan berbanding pembangkang. Pemimpin PH atau bekas pemimpin pun memang sudah ada peluang untuk menyampaikan pandangan kepada saya. Sama ada melalui saluran kerajaan atau parti. Ada yang memang sudah ada saluran sendiri pun untuk menyampaikan kepada rakyat. Mengisi ruang di podcast YBM samalah seperti memberi bola tanggung kepada pembangkang untuk mengalihkan isu dengan mengapi-apikan sesama PH tambah beliau. Jelas, mereka semua adalah pengecut dan bacul. Bak membakar di belakang dan media sosial serta membawa naratif fitnah mereka memang juara Namun setakat ini belum ada pemimpin atau penyokong PN yang berani tampil. Mereka sebenarnya bukan pembangkang tetapi mereka ada kecenderungan kritikal dan cynical dengan kerajaan perpaduan yang dilihat berjaya hari demi hari. Justru kepada Datuk Dr. Muhammad Razi Majidin, Jidin, silakan menyahut cabaran untuk berdebat secara bersemuka. Jangan hanya tahu bercakap besar. Jangan risau, ini bukan debat sekolah, ini debat kepimpinan negara. Dengan pembangkang yang tidak memainkan peranan yang konstruktif, malah dilihat langsung tidak membawa manfaat kepada negara. Bukan jauh sangat pun YB, 10 minit boleh sampai. Pemuda Amanah Nasional kesal dengan Perikatan Nasional PN yang terus membisu selepas Tun Dr. Mahathir Mohamad mengeluarkan kenyataan resis terhadap rakyat Malaysia berbangsa India. Melihat Tun Dr. Mahathir yang bertindak sebagai penasihat tidak rasmi kepada empat kerajaan negeri ditakbir oleh PAS atau SG4, pandangan resisnya sama sekali tidak boleh dianggap isu remeh. Pengurusi PN Tan Sri Mahayadir Mak Yassin yang menantunya lari keluar negara juga langsung tidak berkata apa-apa mengenai hal tersebut. Naib Ketua Amanah Ammar Atan berkata kenyataan Tun Dr. Mahathir tidak disanggah oleh PN. Maka jelaslah siapa yang mahu memporak perandakan keamanan dan perpaduan negara ini. Ingin saya ingatkan PN bahawa menyerang rakyat sendiri sungguh pun berbeza kaum dan agama tidak menjadikan kita lebih Melayu atau Islam. Katanya dalam satu kenyataan di Petik Harapan Delhi. Sebelum ini, Tun Dr. Mahathir dilaporkan mendakwa masyarakat India Malaysia masih tidak setia sepenuhnya kepada negara ini kerana terikat dengan negara asal mereka. Pandangan itu disuarakan beliau dalam temu bual eksklusif secara dalam talian dengan saluran TV satelit India Tanti TV. Berikutan itu, Amar mendesak supaya Tun Dr. Mahathir disiasat di bawah undang-undang jenayah berikutan kenyataannya di media asing yang mendakwa rakyat Malaysia berbangsa India tidak setia sepenuhnya kepada Malaysia. Semalam, pihak polis mengambil keterangan bekas Perdana Menteri itu bagi membantu siasatan berhubung kenyataannya sebelum ini. Jadi, Tun ini lebih teruk lagi, tak boleh cakap apa pun. Jadi saya nak tahu sama ada saya boleh cakap atau tidak. Dalam negara ini kita kata kita bebas. Kenyataan saya dalam temu bual itu cuma pandangan saya. Ada soalan yang ditanya saya jawab. Yang lanjut saya akan jawab di mahkamah. Sebab kalau kita cakap semua dengan polis nanti orang ramai tak tahu apa kita cakap. Sepatutnya orang ramai perlu tahu apa yang kita cakap. Jadi saya akan jawab semuanya di mahkamah katanya di Malaysia kini. Sementara itu, Tuan Dr. Mahathir juga mendakwa kononnya kerajaan hari ini mengamalkan pendakwaan terpilih. Saya berasa sangat sedih Malaysia yang satu ketika menjadi negara dengan pentadbiran yang baik kini mengamalkan pendakwaan terpilih. Kini di Malaysia terlalu banyak tekanan oleh kerajaan. Saya hairan. Kalau kita tak setuju dengan kerajaan, kita disiasat. Kalau sokong kerajaan, ada 47 kes mahkamah pun boleh dilepaskan. Sindirnya dipercayai merujuk timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid Hamidi yang dilepas tanpa dibebaskan daripada pertuduhan di mahkamah. Dalam pada itu, jurucakap kepada Kerajaan Perpaduan Fahmi Fazil menasihati Tun Dr. Mahathir untuk bermuhasabah diri di usia senja begini dan tidak mengeluarkan kenyataan yang sengaja boleh menakutkan rakyat. Fahmi berkata demikian sebagai menjawab gesaan Tun Dr. Mahathir supaya Datuk Seri Anwar Ibrahim memanggil pilihan raya umum, PRU serta kritikan terhadap siasatan SPRM yang dikenakan ke atas anaknya yang juga ahli perniagaan Mirzan Mahathir. Tun Mahathir hilang deposit di Langkawi pada PRU, Anwar menang di Tambun. Jadi saya sarankan sebagai negarawan harus muhasabah di hari senja ini. Kita harus meninggalkan satu legasi yang murni daripada cuba menakutkan dan mengeluarkan cerita seperti ini. Saya harap beliau lebih bermuhasabah katanya pada sidang media semalam. Pada masa sama, Fahmi menafikan dakwaan pentadbiran Datuk Seri Anwar Ibrahim berdendam dengan seterunya susulan beberapa siasatan dan tindakan undang-undang yang dikenakan terhadap pemimpin pembangkang. Fahmi menjelaskan itu hanyalah persepsi Dr. Mahathir sahaja dan ianya timbul daripada perasaannya sendiri. Sesungguhnya rakyat tidak melihat semua ini sebagai satu isu politik dendam atau bersifat dendam. Itu mungkin timbul dari perasaan mereka yang rasa takut dan bersalah apabila kesan lampau yang disembunyikan di bawah kapet diselak kembali. Wajar, sebarang perkara melibatkan harta rakyat, waringit rakyat, maka daripada segi itu ada hak untuk kerajaan teliti dan ia terpakai kepada semua pihak bukan satu individu atau kelompok tertentu sahaja. Ia bukan soal mereka yang bergelar tun tidak boleh bersuara. Sesiapa sahaja boleh bersuara, tetapi perlukah seorang negarawan bersuara dengan kenyataan rasis, mengganggu gugat keharmonian kaum dan kesejahteraan negara? Es eh, kejak, siapa yang membuat pendakwaan terpilih terhadap Ahmad Zahid setelah beliau enggan membubarkan AMNO? Jawapan ada pada sang penendang. Seminggu lalu Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim memulakan kempen pengiriman postcard khas kepada Setiausaha Agung Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu PBB Antonio Guterres sebagai menyuarakan aspirasi rakyat Malaysia menuntut keadilan dan keamanan Palestin. Postcard khas itu adalah bagi menzahirkan hasrat rakyat Malaysia dengan mendesak PBB menerima Palestin sebagai negara anggota dan menuntut keganasan dan kezaliman terhadap warga Palestin oleh rejim Zionis segera dihentikan. Postcard khas ini akan diserahkan menerusi wakil tetap Malaysia ke PBB. Saya berharap suara tulus rakyat Malaysia ini mendapat perhatian serius daripada Guterres. Rakyat Malaysia boleh ikut serta dalam kempen pengiriman postcard khas kepada setius agung PBB dengan membeli postcard ini bermula esok di semua pejabat pos atau menerusi laman sesawang rasmi pos Malaysia Berhad, kata Perdana Menteri di laman sosial rasminya. Kempen itu turut disertai barisan jemaah menteri yang menandatangani poskad tertera ayat We appeal for the UN to accept the state of Palestine as a full member. Ceasefire now sebelum mensyuarat kabinet minggu lalu. Sementara itu Kementerian Komunikasi dalam kenyataan memaklumkan penghantaran pertama poskad khas dibuat melalui wakil tetap Malaysia ke PBB bagi menekankan peri pentingnya satu saluran diwujudkan untuk membolehkan rakyat Malaysia menyalurkan pandangan kepada PBB dalam memelihara keamanan dan keselamatan sejagat. Kenyataan itu menyebut Malaysia juga berharap inisiatif berkenaan mendapat perhatian serius daripada Keres untuk menerima Palestin sebagai ahli PBB dan segera menghentikan keganasan yang berlaku. Hasrat rakyat dan kepimpinan Malaysia yang mahu Palestin diterima sebagai anggota penuh Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu, PBB telah disampaikan kepada Setiausaha Agung PBB semalam. Anwar berkata pendirian Malaysia tersebut disampaikan sendiri oleh Menteri Luar Datuk Seri Hassan kepada Antonio Guterres di New York, Amerika Syarikat. Alhamdulillah hasrat rakyat dan kepimpinan Malaysia agar Palestin diterima sebagai anggota penuh PBB dan gesaan gencatan senjata telah disampaikan sendiri oleh Menteri Luar Negeri kepada Setiausaha Agung PBB di New York pada 23 Januari 2024. Gesaan Malaysia ini seiring dengan kenyataan Gitaras di sidang kemuncak pergerakan negara-negara berkecuali di Kampala, Uganda bahawa hak Palestin untuk membina sebuah negara merdeka tidak boleh dinafikan. Katanya dalam satu hantaran di Facebook hari ini di Petik Cosmo Online. Perdana Menteri berkata keamanan dan kedamaian hanya dapat dicapai dan dipertahan jika hak sebenar dikembalikan kepada yang berhak. Ujar beliau jika penindasan, kekerasan, rampasan hak dan dasar apartheid dibenar berleluasa, nescaya tiada satu noktah yang selamat dalam kehidupan. Pasti suatu hari sekarang atau di masa hadapan, mereka yang tertindas dan dinafikan segala hak akan bangkit menentang ketidakadilan sebegini, katanya. Malaysia kekal dengan pendirian berprinsip iaitu Palestin berhak mendapat hak membentuk sebuah negara yang merdeka dan berdaulat berdasarkan garis sempadan pra 196 dengan Baitul Maqdis sebagai ibu kota. Tahniah Perdana Menteri, tahniah Malaysia Madani. Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim tidak perlu menari mengikut rentak gendang dipukul Tun Dr Mahathir Mohamad supaya mengadakan pilihan raya umum ke-16 dalam masa terdekat. Pensyarah Jabatan Sains Politik Pentadbiran Awam dan Pengajian Pembangunan Universiti Malaya, Dr. Muhammad Taufik Yaakob berkata ini kerana Malaysia baru sahaja mengadakan PRU15 kira-kira setahun lalu, manakala pilihan raya negeri pula tidak sampai enam bulan. Beliau berkata cadangan Tun Dr. Mahathir supaya PRU16 diadakan lebih awal juga membazirkan duit rakyat yang membayar cukai kerana kosnya dijangka mencecah berbilion ringgit. Jadi mengapa kita perlu melayan tekanan dan desakan segelintir pemimpin sehingga membazirkan duit rakyat. Rakyat semakin bosan dengan pencaturan politik pemimpin yang telah lama mempunyai perseteruan peribadi dengan PMX sejak lebih 25 tahun lalu, katanya seperti dilaporkan sinar premium. Muhammad Taufik berkata demikian mengulas cabaran Tun Dr Mahathir supaya Anwar mengadakan PRU 16 dalam masa terdekat bagi membuktikan Perdana Menteri mempunyai sokongan kuat rakyat. Mengulas lanjut, Muhammad Taufik berkata, beliau percaya Anwar tidak akan mengikut rentak dan desakan bekas ahli parlimen Langkawi yang hilang deposit itu semata-mata hanya mahu meletakkan tekanan supaya mengikut kemahuannya. Zaman sekarang bukan era mengikut terunjuk Tuan Dr Mahathir. Zaman beliau dah tamat. Malah rakyat Langkawi pun menolaknya hingga hilang deposit dalam PRU15 lalu, ujarnya. Tambah Muhammad Taufik sekiranya Anwar ditolak oleh individu tertentu atau parti lawan bukan bermakna parti teras dan komponen hilang sokongan rakyat. Sementara itu, pengarah eksekutif Ilham Centre Hisamuddin Bakar juga berpandangan tidak ada keperluan bagi Anwar membubarkan parlimen kerana tiada petunjuk jelas rakyat sudah hilang sokongan kepada kerajaan. Menurut beliau, desakan Tun Dr Mahathir itu juga memberikan implikasi buruk kepada kerajaan semasa kerana dasar direncanakan belum dapat dirasai dengan berkesan. Bahkan anggota kabinet baru dilantik tidak memungkinkan prestasi kerajaan dapat dinilai dalam tempoh sesingkat ini. Pada perspektif kerajaan, desakan ini sudah tentu tidak akan dilayan kerana akan memasuki perangkap pihak lawan. Melihat kepada tren pengundian terutama segmen pengundi Melayu, kerajaan masih bergelut untuk menarik sokongan selepas indikator dalam PRN tidak memihak kepada parti pemerintah. Segmen anak muda penjawat awam Melayu paling ketara tidak menyokong kerajaan. Sudah tentu kerajaan memerlukan masa untuk mengajak sokongan dalam PRU akan datang untuk penggal pentadbiran seterusnya, kata beliau. Sementara itu kenyataan Tun Dr. Mahathir Mohamad sebelum ini yang kononnya Melayu akan hilang 10 tahun lagi sekiranya mereka tidak bersatu dilihat pendapat songsang yang tidak mempunyai dasar. Pengarah komunikasi UMNO Malaysia Datuk Loman Nur Adam berkata kenyataan Tun Dr. Mahathir bahawa Melayu akan hilang itu mungkin tertumpu kepada Melayu yang menyeleweng kewangan negara dan bakal disumbat ke penjara. Tun M kata lagi 10 tahun Melayu akan hilang di bumi Malaysia ini. Kita jawab yang akan hilang bukannya orang Melayu yang akan hilang ialah kroni Mahathir anak-anaknya yang akan hilang itu yang dia bimbang sebenarnya dia takut kroni dia tak boleh cari makan dihadapkan ke muka pengadilan daripada skandal pewaja BMF Forex di zaman beliau jadi PM sejak tahun 1981 kemudian 2003 dia keluar pejabat PM 2018 masuk balik jadi PM selama 22 bulan banyak kerusakan dibuat. Katanya mengulas pendapat Tun M yang disuarakan dalam sesi minda negarawan Iktibar 150 tahun perjanjian pangkur di Yayasan Kepimpinan Perdana pada 20 Januari lalu Berkenaan sidang media bekas Perdana Menteri itu semalam yang menyentuh penyiasatan Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia ke atas anaknya Loman berkata anak Tun M perlu menjawab dari manakah mereka memperolehi kekayaan luar biasa Sejak berdekat-dekat lalu Anak Dr Mahathir ini Tun M dok kata dia tak ada duit tetapi anak dia jadi bilinat. Mesti ada satu benda yang kalau betul Mahathir kata dia tidak bantu anak dia, maka suruh Mahathir jawab dari mana kekayaan luar biasa anak dia. SPRM menggunakan Akta AMLA, Akta Pencegahan Pengubahan Wang Haram untuk minta penjelasan dari Mirzan Mahathir dari mana datang kekayaan yang luar biasa. Kalau dia berniaga secara halal, tak ada masalah. Tunjukkan modal, dia berniaga berapa tahun sebab itu dia mampu beli saham Petron. Dia mampu beli San Miguel, saham kilang Arab. Dia mampu ada syarikat perkapalan. Katanya lagi. Hakikatnya, tiada mana-mana pihak yang boleh terlepas daripada undang-undang negara. Sekiranya anak-anak Tun Mahathir dan kroninya didakwa melakukan kesalahan, maka akan dibicarakan. Tiada beza dengan rakyat Malaysia yang lain. Kenapa nak gelabah sangat? Ingat, rakyat sentiasa memahati. Jom Channel ingin mengucapkan jutaan terima kasih kepada para penyokong Jom Channel dan kepada yang berminat untuk memberikan sumbangan bagi membolehkan kami meneruskan perjuangan menyampaikan berita yang benar. Sumbangan boleh dibuat melalui akaun bank yang tertera. Suara rakyat kami sampaikan demi negara tercinta. Teruskan bersama kami di Jom Channel untuk mendapatkan berita politik tanah air. Saya Azrin Arif. Terima kasih. Assalamualaikum dan salam sejahtera.